Salam sejahtera kepada semua. Kami berasal dari negeri Pulau Pinang, pemenang tempat ketiga dalam peraduan reka cipta kerja Piala YB Senator Zazini of Kap Sarawak Kamar, Malaysia kita sempena Hari Malaysia 2021 dalam kategori pertandingan reka cipta pakaian patriotik. Terlebih dahulu, terima kasih kerana diberi peluang berkongsi perasaan kami di sini. Saya mengambil peluang ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada penaja peraduan ini, Lembaga Pelabuhan Bintulu dan Majlis Pembangunan Sosial Sarawak serta penganjur bersama Persatuan Kesenian Hiburan dan Kreatif Sarawak dan Yayasan My Prodigy Malaysia. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Penyel Juri untuk rekaan pakaian saya dan kepada admin yang tidak pernah jemu membimbing dan menjelaskan syarat peraduan kepada kami. Ini memang kali pertama kami menyertai peraduan reka cipta pakaian patriotik atas talian. Memang unik dan banyak yang belajar. Maklumat, syarat dan contoh yang diberi oleh pihak penganjur memang jelas sekali. Kami ingin akhiri pengkongsian hari ini dengan serangkaian pantun. Letih berjalan di tengah hutan, singgah sebentar di gerai siti. Terima kasih penganjur dan penaja sekalian atas segala